Betul? Letak je cepat. Jadi oh. Tak apa. Sya. Okey, sambung. Ha. Satu je. Ha. Okey, sambung. Cepat. Ja. Okey, betul. Yang tu apa? Sya. Kalau susah tak belakang dulu cepat. Sya. Bukan. Letak belakang. Sebut yang huruf lain. Ha, okey, sambung. A. Okey, sambung. Da. Okey, betul. Ha, okey, cepat. Da. Betul, terus. Ha. Mana? Okey, betul. Balik. Betul. Ya. Okey, betul. Cepat. Yes. Dah tak apa. Sa. Betul. Imtiaz. A. Betul. Da. Betul. Sambung. Ko. Betul. Titik dua, okey. Ra. Ais. Ada titik apa? Alamak. Pindah belakang tu. Tukar belakang. Takar belakang. Banyak. Dan sa. Sa, okey, cepat. Sama je. Cepat. Pilih mana dulu. Imtiaz. Ta. Okey, betul. Nanti fikir yang mana susah. Okey, betul ka. Okey, tu baru ka. Okey. Mim. Ma. Ha, okey. Da. Ada titik apa? Da. Za. Okey. So. Betul, okey. Da. Cuba tengok. Bukan. Zo, okey, betul. Lam alif. Okey, la, okey. Tu apa? Za. Betul, okey. Za. La. Okey, betul, cepat. Wah. Okey, betul. Ha. Okey, betul. Cepat tu apa dia? Ha. Sa. Sa. Salah. Ra. Salah. Okey. Salah apa? Apa ni? MTS punya apa? MTS punya dulu. Wah. Okey, MTS. MTS punya keluarkan dulu apa? Wah. Wah, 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 wah. Salah. Wah. Ha? Wah. Ro kan? Ro. Okay. Lepas tu tu?